kami kepada Tuan dan Tuan. Nama kumpulan kami ialah kumpulan Permata. Tajuk kami ialah maksud makanan berhasil hidup sehat. Maksud makanan berhasil hidup sehat ialah pengambilan makanan yang cukup untuk keperluan tubuh badan supaya badan sehat dan juga pemakanan yang lengkap dan seimbang. Seterusnya ialah kepentingan pengambilan makanan berkhasiat. Sebenarnya makanan berkhasiat diperlukan oleh setiap orang. Makanan berkhasiat mempunyai empat kepentingan, yaitu yang pertama ialah pembesaran tubuh badan. Tubuh badan manusia lebih sempurna. Otot-otot badan dibina dan juga pembentukan darah. Yang kedua ialah mencegah penyakit. Maksud mencegah penyakit ialah mencegah badan daripada penyakit dan juga membantu penghadaman dan memerah sekulit. Yang ketiga ialah perkembangan mental lebih cerdas. Mental lebih stabil dan juga tidak mudah letih atau terganggu. Seterusnya yang terakhir ialah menjaga kesehatan diri. Tubuh manusia itu lebih tahan pengawalan kesehatan. Pemakanan seimbang, tapi memilih makanan yang hendak dimakan dengan tujuan memperbaiki atau mengekalkan kesehatan. Makanan yang seimbang perlu mengandungi nutrien. Nutrien seperti karbohidrat menjadikan sumber tenaga yang utama yang diserap segera ke dalam sistem tubuh manusia. Contoh makanan, roti dan tepung. Protein diperlukan untuk pertumbuhan seseorang. Contoh makanan, telur dan susu. Lemak merupakan tenaga yang tersimpan di dalam tubuh manusia yang diperlukan untuk menjalankan sebarang aktiviti. Sebagai penyebab dengan menghalang hawa keluar daripada badan. Contoh makanan, santan dan susu. Larian membentukkan sekutu tulang dan usul yang diperlukan dalam tisu organik dan cairan badan. Contoh makanan, susu dan telur. Vitamin pentubuhan nomor pengawalan kesehatan tak pencegahan penyakit. Contoh makanan oren dan lebak. Akhirnya serat. Serat boleh membantu penghadaman dan mengelak sembelit. Contoh makanan buah-buahan dan sayur serat. Kesehatan kesehatan badan 1 lebih dan 4 kurangkan. Lebihkan makanan berprotein, kurangkan makanan berkala, makanan berkala, makanan berlemak, makanan bergula dan makanan minuman berkarbohidrat. Lebihkan makanan berprotein, contohnya roti dan ikan. Kurangkan makanan berkala, contohnya udang kentang dan ikan masin. Kurangkan makanan berlemak, contohnya ayam goreng dan cengkeh. Kurangkan makanan bergula, contohnya agar-agar dan teh. Kurangkan minuman berkarbohidrat, contohnya minuman ringan. Kesimpulan, semakin banyak jenis makanan yang diambil, semakin tinggi kadar kalian mendapat yang diperlukan tubuh. Pilihlah makanan yang tinggi kandungan zat atau nutrien. Makanan seimbang amat penting dalam kehidupan manusia yang sehat. Perlu mempunyai kesadaran tentang kepentingan makanan seimbang. Mengamalkan amalan pemakanan seimbang ini untuk sepanjang hayat. Contoh pola soal seimbang. Inilah contoh pola soal seimbang mulai yang pelan-pelan. Inilah contoh pola soal seimbang mulai yang pelan-pelan.
lemak. Inilah makanan yang mengandung karbohidrat. Inilah semua makanan yang tidak berkhasiat. Maksud makanan berkhasiat hidup sehat ialah pengambilan makanan yang cukup untuk keperluan tubuh badan supaya badan sehat dan juga pemakanan yang lengkap dan seimbang. Kepentingan pengambilan makanan berkhasiat mempunyai empat kepentingan, yaitu menjaga kesehatan diri, mencegah penyakit, perkembangan mental dan pembesaran tubuh badan. Nutrien mempunyai enam jenis, yaitu karbohidrat, protein, lemak, zat kalium, vitamin dan serat. Karbohidrat merupakan sumber tenaga. Protein membantu pertumbuhan seseorang. Lemak, tenaga yang tersimpan di dalam tubuh yang diperlukan untuk menjalankan sebarang aktiviti. Pendapat dengan menghalang hawa keluar daripada badan. Membantu memanaskan badan apabila seseorang terdendam kepada suhu persekitaran yang terlalu sejuk. Zat kalium membentukkan struktur tulang dan usus yang diperlukan dalam tisu organik dan cairan badan. Vitamin, pertumbuhan normal, pengawalan kesehatan, dan pencegahan penyakit. Serat, membantu berhadamat dan mengelak sembelit. Apakah rahsia kesehatan badan? Satu, lebihkan 4 perangkat. Kita perlulah lebihkan makanan berprotein, bergaram, rengkang makanan bergaram, berlemak, bergula, dan minuman karbonat. Inilah kesimpulan yang kumpulan kami lakukan. Semakin banyak jenis makanan yang diambil, semakin tinggi kadar kalium mendapat zat yang diperlukan tubuh. Pilihlah makanan yang tinggi kandungan zat atau nutrien. Makanan seimbang amat penting dalam kehidupan manusia yang sehat. Sekian.